Pada pagi ini, saya akan mengajar tajuk statistik berkenaan dengan menganalisa rajah, iaitu menganalisa ogive, subtopik terakhir dalam topik statistik. Jadi, saya memilih SKPM 4.6 bersesuaian dengan tajuk ini, iaitu mendapatkan data daripada ogive. Pelajar-pelajar perlu berkomunikasi, bukan sahaja berkomunikasi secara lisan untuk mendapatkan maklumat daripada rajah. Jadi mereka juga perlu berkomunikasi antara rajah itu sama dengan pelajar, iaitu secara bukan lisan. Antara pelajar dan pelajar, komunikasi antara mereka sangat penting untuk mengeluarkan pendapat selain menganalisa maklumat, dan juga mereka perlu berkomunikasi antara satu sama lain untuk menjana idea untuk menggunakan semua maklumat-maklumat yang mereka telah analisa dalam ogive itu. Alright, hari ini kita nak sambung saja kan subtopik yang sebelum ni, iaitu mentafsir rajah. Alright, sebelum tu kita rujuk muka surat 166 dalam buku teks. Saya akan terus ikut subtopik yang ada di dalam buku teks. Selepas mentafsir data ataupun maklumat daripada histogram. Sebelum ni kita buat dah mentafsir maklumat daripada histogram. So kamu boleh semak dalam silibus buku teks. Right. Hari ni kita nak mentafsir maklumat daripada satu lagi graf yang telah kita lukis dalam topik statistik. Okay? Okay. Semua lihat di hadapan. Agaknya rajah apa yang ada kat depan? Ada siapa nak cuba? Cukup? Bagus, cikgu. Bagus, cikgu. Terima kasih. Sila duduk. Ini betul lah. Kita dah belajar tiga jenis rajah yang terlibat dalam statistik, topik statistik, iaitu saya ulang semula daripada pelajaran yang lalu, iaitu apa ni histogram. Yang ni polygon. Polygon frequency. Okay, terminologi. Yang ni tadi? Sebelum ni kita telah pun belajar untuk mentafsir maklumat daripada histogram dan juga frekuensi poligon. Jadi, hari ni cikgu nak buat sesuatu tentang mentafsir maklumat daripada ogive pula. Sebelum tu cikgu nak kamu tengok artikel ni. Saya bagi satu minit, tolong baca dan fahamkan artikel ni. Boleh nampak tak? Boleh baca? Baca dan fahamkan. Artikel ni saya dapat daripada sumber laporan analisis PMR tahun 2009 dari Jabatan Pelajaran Negeri Perlis. Kamu dapati bahawa ada beberapa maklumat yang saya gariskan dengan garisan warna biru. Okey? Nasan tak? Maklumat-maklumat tu semuanya bernombor, maklumat bernombor dalam bentuk kuantitatif. Okey, boleh dikira. Betul? Dalam pada pendapat kamu lah, rasanya penulis artikel ni dapat maklumat-maklumat bernombor ni dari mana agaknya? Ada siapa yang nak? Syafiqah. Jadi kekerapan cikgu. Okey, bagus. Jawapan yang baik. Okay. Memang kita sebelum mula-mula belajar topik statistik ni, kita belajar membuat jadual kekerapan. Selepas itu kita melukis histogram, graf histogram, frekuensi poligon dan juga okey. Jadi maklumat-maklumat yang dia dapat ini kemungkinan daripada jadual taburan kekerapan, daripada frekuensi poligon, daripada histogram ataupun daripada ogive. Okey. Kita rujuk ogive sebab hari ini kita nak tafsir ogive. Okey. Boleh baca tak ogive apa ni? Berkenaan apa? Pandai baca. Alright, yang ni abang-abang kamu yang tahun lepas peperiksaan percubaan SPM 2013 yang mereka peroleh untuk subjek matematik. Okey, perhatikan.
Dan ini ialah ogif yang diperoleh yang kita dapat dilukis selepas data-data mereka diproses dan dijadualkan dalam taburan kekerapan. Okey? Baiklah. Boleh tak kamu bagi saya apa-apa idea untuk keluarkan maklumat daripada ogif ni? Sebab bila kita tunjuk ogif ni, katalah ogif ni kita nak letak dalam surat khabar. Ini ialah pencapaian keputusan peperiksaan. Percubaan SPM 2013, Sekolah Menengah Sains Tengku Syed Putra pada tahun 2013. Letak gambar tu dalam surat khabar. Agaknya orang faham tak? Umum tak boleh nak faham ogif kecuali ahli statistik ataupun pelajar-pelajar yang belajar topik statistik. Jadi ada tak siapa-siapa yang nak bagi idea untuk kita tulis dulu maklumat apa yang kita boleh keluarkan daripada ogif ni? Ya, Fatini. Nilai median, cikgu. Ya, median, Fatini. Terima kasih. Selain median? Ya, syukur lagi. Nilai kuartil pertama, cikgu. Bagus. Lagi? Ya, Syahira. Kalau macam tu, nilai kuartil ketiga boleh ke, cikgu? Kuartil ketiga pun boleh. Okey. Lagi sekali, cikgu nak sebut. Kalaulah dalam laporan-laporan umum yang kita nak persembahkan pada orang luar, kamu tulis kuartil pertama pencapaian keputusan peperiksaan SPM bagi subjek matematik 2013 ialah sekian-sekian nilai. Kamu rasa umum boleh faham? Itu pun adalah salah satu terminologi statistik yang jarang digunakan untuk mempersembahkan laporan ataupun artikel. Jadi, tadi berminat sangat dengan median. Siapa? Fatini kan? Minat sangat dengan median. So, kita rujuk rajah ni. Mula-mula sebelum kita nak tafsir maklumat tu, apa yang kita nak tulis? Okay? Mula-mula kamu kena tulis dulu. Katalah Fatini tadi nak ambil nilai median. Apa yang kamu faham tentang nilai median? Titik tengah ataupun data yang ada di tengah-tengah. Okay, daripada maklumat ogif ini. Okay. Nampak semua? Eh? Okay. Jumlah pelajar ialah seramai 100. Oh, kamu nampak ya? 156 pelajar. Jadi, median titik tengah bermaksud pelajar yang berada pada kedudukan di tengah-tengah. Di tengah-tengah daripada 156? 78. Jadi di mana 78? 80, 78. Oh, di sini pelajar ke 78. Kita drag ni. Berapa markah dia agaknya? 84. Okey, ini ialah nilai median. Okey. Daripada nilai median 80, nilainya dapat 84. Okay, saya baca bahawa nilai yang didapati daripada ogif ini, median bernilai 84. Jadi, macam mana? Ada tak siapa-siapa yang nak buatkan satu ayat yang lengkap supaya umum dapat memahami nilai median dan juga situasi sekarang ni analisis peperiksaan percubaan SPM? Ya, Anis. Median tu titik tengah kan cikgu? Jadi boleh tak kalau saya katakan pelajar yang ke-78 iaitu pelajar yang tengah mendapat markah 84? Boleh tak cikgu? Boleh. Okey, terima kasih Anis. Dengar tak? Idea Anis ialah dia nak nyatakan satu pernyataan bahawa pelajar yang berada di kedudukan di tengah-tengah mendapat markah sebanyak 84. Okeylah tu. Cuma cikgu nak cantikkan sikit ayat tu. Okay, kita refer balik pada rajah tadi. Katakan markah tu ialah markahnya 84. Orang yang ke-78. Orang yang ke-78 ni maksudnya orang tu berada, murid yang berada pada kedudukan 78 itu ialah murid yang di ranking, kedudukan yang ke-78 daripada kedudukan kosong, kedudukan satu.
kita mulakan dari satu. Satu yang terendah, markah kedua terendah ialah kedudukan kedua. Maknanya, murid yang berada di kedudukan 78 ni markahnya 84. Kita boleh buat kesimpulan lah kat sini bahawa yang tu kita nak simpulkan maklumat tu bahawa seramai 78 orang pelajar mendapat markah kurang dari 84. Faham tak? Okay. Seramai 78 orang pelajar mendapat markah kurang dari 84. Ni bahagian bawah graf. Bawah okey. Boleh? Boleh. Ataupun kita boleh katakan sebab median kan, separuh, setengah daripada calon peperiksaan percubaan SPM 2013 bagi subjek matematik ini, separuh daripadanya mendapat markah kurang daripada 84 markah.